Masin. Yalla ethak. Shubba baba ethak. Ethak. Yalla ethak. Azulau. Ashan chawal bumbu katid. Thala sanat ashakar bumbu. Ajay. Да, а до видео осталось. Ла-ла-ла. Нанка бумбасан. Bangi nyala yang ku suka nanti gundang tu nih yang kena kena kau mesti nih nanti pergi kau tu. Arai mama tu nih kena tahu kau kena tahu. Kanular kan remembrance. Madam, bye. Ready siguro all your witnesses, woman.